Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Rabbi shrah li sadri ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pertama sama-samalah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat yang dilimpahkan kepada kita ya setiap hari, setiap masa. Dan kita pergunakan kepada apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan kita tinggalkan daripada penggunaan yang di tengah. Ya, itu tanda orang yang bersyukur. Ya, tanda orang yang bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, mempergunakan nikmat Allah kepada tujuan memuja dan memuji dan meninggalkan yang dilarang dan ditegah. Ya, artinya kita berterima kasih, tidak melakukan, tidak mempergunakan nikmat Allah itu kepada yang tidak disuruh oleh Allah SWT, ya, dan kita gunakan kepada apa yang disukai, yang dikasihi, yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tanda kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah tuan-tuan ya. Jadi pagi ni tuan-tuan kita tengok satu tajuk ya dalam bab tasawuf ni tuan-tuan, daripada sifat mahmudah tuan-tuan ya yang 10. Kita pagi ni tengok satu tajuk, yakni tawakal. Apa itu tawakal ya? Orang tawakal, kita tawakal sajalah. Jadi orang cakap tawakal ya. Jadi tawakalu ya, ni bahasa Arab ya. Apa yang dimaksudkan dengan tawakal tuan-tuan ya? Tawakal ialah menyerah diri. Dia kata menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, menyerah diri dengan cara berpegang teguh kepada ajaran-ajaran Allah dan dengan tidak meninggalkan segala sebab musabab. Kena ada ikhtiar, kena ada usaha, kena ada sesuatu, buat sesuatu, jangan serah diri aja ya. Jadi kita dalam Islam ya, dalam agama kita kena ada sebab musabab, ada ikhtiar ya. Jadi dia kata dan dengan tidak meninggalkan segala sebab musabab yang menjadi kelaziman serta mengharapkan pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian kita barulah kita mohon kepada Allah ya, tawakal kepada Allah. Jadi bila kita ditimpa, didatangi oleh satu cubaan ke ataupun dugaan dan sebagainya, maknanya kita nak mengatasinya, maka kita kena ada sebab musabab. Apa itu musabab? Sebab musabab tuan-tuan, ada orang kata ada ikhtiar, ada usaha, ada sesuatu kita buat ya. Jadi barulah kita serah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun dia katakan tawakal ya, itu tawakal. Jangan kita terus tawakal je tuan-tuan ya. Duit tak ada, perut lapar pun tak kaya tawakal lah. Ada orang bagi duit ni, ada orang bagi bungkus nasi lemak ni, duduk tepi jalan, berapa tekan di simpang ya. Contoh tekan ya, ini bukan tawakal namanya ya, kena ada usaha ya. Baik, apakah contoh tawakal? Contoh tawakal itu ialah orang yang sakit tentunya inginkan sembuh ya tuan-tuan ya. Apa saja sakit, orang kata kita nak akan sembuh, kita nak sihat ya, kita nak beribadah, senang cari rezeki, bergerak dan sebagainya tuan-tuan ya. Duit banyak pun, orang kata harta banyak pun, kalau badan tak sihat, badan sakit, tak ada bermakna tuan-tuan ya. Itu dalam bab orang kata kesihatan kita lah ya. Jadi contoh tawakal itu ialah orang yang sakit tentunya inginkan sembuh. Si sakit itu pergi berjumpa doktor untuk diperiksa dan dirawat penyakitnya, pergi ke doktor ya, ke klinik ke doktor lah ya. Ia menggunakan ubat-ubat dan mengikut apa jua arahan ya, arahan serta nasihat-nasihat yang diberikan oleh doktor itu.
Biasa kita pergi doktor, jumpa boleh bagi ubat. Ni makan 2 pagi, makan 2 malam, contoh tekan je. Jangan makan benda-benda yang lain dan sebagainya, umpama tekan yang dilarang, contoh tekan je. Jadi kita mengikut arahan serta nasihat doktor, ya. Ini ikhtiar. Inilah dikatakan sebab musabab, ya. Sesudah itu membuat usaha yang sedemikian, itulah usaha yang dimaksudkan. Kita ikut kata doktor, nasihatnya, ya, maka ia pun berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan memohon pertolongan daripada Allah Taala supaya ia lekas sembuh. Itu dia tawakal. Jangan terus tawakal aja. Tak mau, ya, duit tak ada, buat kata tadilah, mau dia orang kata ni guni duit turun berebab depan tak ada, ya. Nabi pun tak begitu, sahabat-sahabat pun tak ada dalam sejarah yang begitu, kan. Jadi kita kena ikut cara yang disuruh oleh agama kita. Jadi dalam bab tawakal ni kena ada apa tadi, sebab musabab, kena ada usaha, kena ada ikhtiar. Kemudian kita serah diri kepada Allah SWT, tawakal, dan kita berdoa mohon sembuh. Contohnya kalau seorang itu sakit, ya. Adakah tawakal itu berarti kita meninggalkan usaha? Ya. Adakah tawakal itu berarti kita meninggalkan usaha? Artinya kita menyerah diri itu. Ya, apapun dia kata tawakal itu bukanlah artinya kita meninggalkan usaha atau kita meninggalkan ikhtiar atau kita meninggalkan tadbir. Bahkan tawakal itu mengandungi arti usaha, berikhtiar, mentadbir bagi mencapai sesuatu maksud dengan mengharapkan pertolongan daripada Allah. Ya, jadi tawakal ni kena ada 2. Ya, satu usaha, satu ikhtiar, ataupun disebab yang disebutkan tadi sebab musabab, dan kita serah diri. Itu dia tawakal. Kena ada 2. Jangan terus tawakal je, ataupun dia ikhtiar saja tapi dia lupa nak bertawakal pada Allah. Mintalah pada Allah, kan, mohon serah diri. Kita dah lepas ikhtiar, kan, dah lepas usaha kita, kan. Jadi mana 2 ni kena ada, ya. Itu maknanya kita dalam bab ini, kita selepas kita berusaha, kita terus tawakal tu, maknanya dengan adanya 2 gabungan itu tidaklah meninggalkan tawakal. Ya, artinya bila 2 tu ada, maka itulah tawakal. Baik, kerana tawakal itu ada mengandungi unsur-unsur berikut. Yang pertama, kita kena yakin dan percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sakit dia yang datang, yang bagi dah sakit, dan sembuh pun dia juga yang menyembuhkan, Allah, kan. Kita percaya. Dalam pada itu dia tidak akan sembuh sendiri, dia tidak akan dapat sendiri, dan tidak akan berjaya sendiri, dia tidak akan menang sendiri kecuali ada sebab musabab. Maka itulah sebabnya dikatakan gabungan kita serah diri dengan kita usaha dan ikhtiar tadi kena ada dalam bab tawakal. Ya. Kepercayaan kepada Allah satu, dan keduanya tidak meninggalkan usaha dan ikhtiar lah tadi. Ya. Tidak meninggalkan usaha dan ikhtiar. Kemudian lepas itu barulah kita memohon, menyerah diri kepada Allah, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Buat tawakal. Ya. Jadi orang setengah tu ialah orang yang malas ni lah, orang malas bekerja, orang suka menunggu orang nak bagi, menunggu dah barang-barang di tangan orang kata, kan. Sedangkan dalam agama sangat dilarang kita, orang kata, menunggu ataupun menanti-nanti barang di tangan orang. Ya, artinya suka mengharap pada manusia, ya. Jadi kita kena ada usaha. Jadi pertama, kepercayaan kita, iman kita, yakin kita maknanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dialah yang mendatangkan dan yang mengamalikan juga. Dan yang kedua tadi, hendaklah ada usaha dan ikhtiar, ya. Dan seterusnya kita mohon serah diri pada Allah, dan kita mohon, kalau sakit tadi minta mohon sembuh, sihat, ya. Itu dah tawakal, tuan-tuan, ya. Baik, terbahagi kepada berapa usaha yang tawakal, terbagi kepada berapa usaha orang yang bertawakal. Ya, usaha orang yang bertawakal itu terbagi kepada 4 bahagian, dia kata, tuan-tuan, ya. Cuba kita tengok, ya. Yang pertama, dia kata menghasilkan manfaat yang belum ada.
Yang kedua, memelihara manfaat yang telah ada. Yang ketiga, menolak mudarat yang akan datang. Dan yang keempat, menolak mudarat yang telah ada. Cuba kita lihat satu-satu ya, dia akan berhuraikan ya. Apa dia contoh bagian pertama? Jadi maksudkan menghasilkan manfaat yang belum ada. Menghasilkan manfaat yang belum ada. Dia kata ya. Huraiannya begini tuan-tuan ya. Adapun bagian pertama iaitu menghasilkan manfaat yang belum ada, itu terbagi kepada 3 pula. Bagian kecil. Ya, contohnya adalah seperti berikut. Manfaat itu menurut adat tidak boleh didapati sekali-kali melainkan dengan adanya usaha. Nakkan sesuatu kena ada usaha, benda tak ada, nakkan ada, kena ada usaha lah. Ya, tak ada duit dikatakan kena usaha. Dari masa kita tak ada duit tu, itu dia kata masa kita tak ada. Bila kita ada usaha, ada ikhtiar, maka duit pun datang. Ya. Daripada kita usaha tadi kan, itu dia maksudkan apa dia, menghasilkan manfaat yang belum ada. Ya, jadi usaha itulah yang dikatakan sebab musabab. Ya, kemudian barulah kita bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan. Ya, jadi dia kata sini manfaat itu menurut adat tidak boleh didapati sekali-kali melainkan dengan adanya usaha. Contohnya dia kata sini, tuan-tuan, seorang hendak makan hidangan yang terletak di hadapan, makanan udang, tuan-tuan, ayam, telur, lagi apa tuan-tuan, sup dan sebagainya. Ni depan ni. Dia kata ya, contoh ya, sudah setentunya menurut adat ia akan mencapai hidangan tu. Sudah tentu dia mencapai. Dengan tangannya untuk dimasukkan ke dalam mulut. Jadi usaha dia daripada tangan dia mengambil makanan tadi, itu dia katakan usaha dan ikhtiar tadi. Tekan sebab musabab yang membolehkan makanan itu sampai ke mulut dia. Ya. Tapi kalau tengok itu dia tangan tak bergerak, tuan-tuan, mau dia datang dengan sendiri, orang kata bergerak masuk dalam mulut kita. Tak, ya. Itu pada adat dia lah. Ya, itu dia katakan usaha ikhtiar dia, tuan-tuan, ya. Yang disebutkan tadi sebab musabab. Bila dah sampai ke mulut, makanlah. Ya, tapi kalau kita tangan tak bergerak mengambil makanan tu, maknanya tak sampailah. Jadi bergeraknya tangan kita itu yang dimasukkan ikhtiar dan usaha kita untuk membolehkan barang yang belum ada kepada ada. Ya, sampailah ke mulut kita. Dia bagi contohlah ya. Jadi dalam bab usaha. Yang kedua, tuan-tuan, dia bagi contoh seorang hendak bertani, berladang ke, bercucuk tanam ke, maka menurut adat ia tidak boleh mendapat hasil pertaniannya melainkan ia bercucuk tanam dengan menggunakan benih yang baik pada tanah yang subur. Tanam, kena carilah benih yang subur, tanah yang elok, dibaja, disiram, dan dilayankan, semua ditarik rumput dia, tebal rumput, contoh dia katakan dia, nakkan buahnya nanti berbuah dan ranum pun besar, ya, cantik, ya. Ini usaha dia kata, ini ikhtiar kita, tuan-tuan, ya. Jadi dalam bab ini, maknanya kita nak bercucuk tanam, dia tidak akan berbuah begitu saja. Umpama kalau kita tanam pun, kalau tak kita layan, tak kita baja, tak kita bagi air, musim-musim panas ni, tuan-tuan, jadi dia akan kecut, layu, ya. Gitulah contohnya, tekan, ya. Jadi kita kena ada usaha, ada ikhtiar, yang sebab-sebab tadi membolehkan kita buah pokok itu berbuah dengan baiknya, tuan-tuan, ya. Dan yang ketiga, tuan-tuan, dia bagi contoh seorang hendakkan anak daripada keturunan. Ini orang kahwin lah. Orang kahwin kadang dia lah tak dapat anak bertahun-tahun, ada yang tunggu sampai ada kawan 8 tahun baru dia Allah bagikan. Ini orang kata ini kerja Allah, ya. Jadi biasa begitulah, orang kata nakkan cahaya mata, kan. Seorang yang hendak anak daripada keturunannya, maka menurut adat hendaklah ia bersetubuh dengan isterinya. Ya, hendaklah ia bersetubuh dengan isterinya. Pada adat ni kan, bukan Siti Maryam kan. Maka usaha-usaha yang sedemikian itu, iaitu tangan mencapai makanan dan menyuap ke mulut, bercucuk tanam dan bersetubuh dengan isteri, tidaklah bertentangan dengan tawakal. Artinya usaha dan ikhtiar ini
itulah juga termasuk orang kata digabungkan dengan perkataan tawakal tadi. Jadi kalau tidak ada usaha dan tidak ada ikhtiar buat kata tadilah, apa yang kita buat tu maknanya tidaklah dikatakan orang itu bertawakal yang sebenar-benarnya. Artinya kalau dia terus bertawakal saja, tidak ada buat sesuatu, apa yang sebut dicontohkan, itu bukanlah tawakal nama dia. Bahkan usaha-usaha itu termasuk dalam unsur-unsur tawakal, juga tertakluk kepada dua syarat. Jadi dalam bab ni tadi tuan-tuan, ya, usaha itu seperti tangan mencapai dan menyuap bercucuk tanam tadi dan bersetubuh itu tidak memberi bekas sekali-kali. Dalam kitab tadi makan tadi, yang kita makan tadi kenyang. Maka kenyang tu bukanlah maknanya daripada yang daging ataupun roti dan sebagainya yang mengenyangkan, ya, tapi adalah Allah. Artinya dia tidak akan memberi bekas. Begitu juga bercucuk tanam, ya, begitu juga dengan orang kata bersetubuh hendakkan zuriat tadi tuan-tuan. Jadi ini semuanya tidak akan memberi bekas. Bahkan yang memberi bekas itu ialah qudratullah, kehendak Allah Subhanahu wa taala kena pegang. Ya, minum air hilang kita punya dahaga. Air ketukar, air sebab airkah kita boleh hilang? Ya, tak. Ini kehendak Allah. Air itu sebab musabab saja. Ya, orang kata sebab musabab saja. Ya, kalau dalam bab fiqh dia kata sebab, kalau dalam bab tasawuf dia kata sebab musabab. Makan kenyang. Yang mengenyangkan itu siapa? Nasi ke? Tak. Ya, itu yang dimaksudkan usaha itu. Sekadar kata seperti tangan mencapai, menyuap, bercucuk tanam itu, bersetubuh itu, sebenarnya tidak akan memberi bekas. Bukanlah orang kata dengan benda-benda ini orang kata yang boleh menjayakan dan mendapatkan anak dan sebagainya, tapi ini semuanya dengan penentuan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ya, ubat kita makan ubat. Aku tak ada penado mati, aku pening kepala aku. Contoh tu kan. Jangan. Penado tu tak ada, dia tidak akan memberi bekas. Ya, itu sebab musabab saja. Ya, sebab musabab saja. Yang memberi bekas ialah Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang banyak kita kadang-kadang lari kita punya fahaman tuan-tuan, akidah kita. Ya, kita berpegang terus kepada apa yang kita pegang, apa yang kita buat, apa yang kita makan, apa yang kita minum, nak sihat dan sebagainya. Dia terus bergantung kepada ubat tersebut. Jadi semua ini tidak akan memberi bekas tuan-tuan, tapi yang memberi bekas ialah Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Ya, ini sangat penting bagi kita tuan-tuan, ya, dalam bab kepercayaan dan akidah kita. Dan seterusnya tuan-tuan, dia kata tuan-tuan, teguhkan pegangan dalam hati bahawa yang menjadikan dan mendatangkan manfaat itu ialah Allah, bukan yang lain daripada Allah. Apa manfaat tadi, ya? Dia bercucuk tanam, dapat buah. Dia lagi apa tadi, ya? Dia makan, kenyang, umpama kita kan. Nakkan zuriat, dia bersetubuh. Jadi dia kata, kenalah kita teguhkan pegangan dalam hati kita bahawa yang mendatangkan manfaat itu semua ini ialah Allah, bukannya yang lain daripada itu. Bukan kerana makan nasi, bukan kerana orang kata benih dan tanah yang subur ataupun dengan bersetubuh, ya, tapi yang menentukan, yang memberi manfaat tu daripada yang tak ada tadi ialah Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Jadi dia kata teguhkan pegangan dalam hati dalam masalah ini tuan-tuan. Baik. Kemudian seterusnya dia kata manfaat itu kebiasaannya menurut adat, ya, tidak boleh didapati melainkan dengan adanya usaha. Ada usaha kena buat. Ya, contoh tadi, ya, kita nak tawakal ni kan. Nak tawakal. Jangan terus tawakal je tuan-tuan. Dan ini boleh diartikan bahawa manfaat itu kadang-kadang boleh dapat walaupun tidak adanya usaha. Contohnya, ada juga dia tak payah usaha. Dia tak payah usaha tapi dapat. Ada je. Ada je dah rezeki, ada je makan, ada je belanja, ada saja duit. Ini orang macam mana tuan-tuan? Ya, ini maksudkan ni. Yang tadi disuruh ada usaha, kena ada usaha, kena ada ikhtiar, kena buat sesuatu. Ya, itu merupakan salah satu syarat tawakal kita. Ya, menyerah diri kepada Allah SWT dan kita berdoa, mohon.
dapat untuk mendapatkan sesuatu kan. Tapi ini orang tak ada usaha. Dia tak ada usaha pun, pun masih lagi dia masuk dalam tawakal. Mana orangnya tuan-tuan? Dia kata contoh tuan-tuan, seorang yang material, seorang yang berlayar, dia kata seorang yang berlayar. Soalannya tadi, manfaat itu kebiasaannya menurut adat tidak boleh didapati melainkan dengan usahanya. Dan ini boleh diartikan bahawa manfaat itu kadang-kadang boleh didapati walaupun tidak adanya usaha. Contohnya seorang yang berlayar ke laut yang tidak dekat kepada orang, laut jauhlah di tengah laut, dan tidak dekat kepada kampung, maka ia membawa bekal. Ia membawa bekal. Usahanya membawa bekal itu tidaklah bertentangan dengan maksud tawakal. Berapa hari kita 3 hari baru nak pergi cari ikan ke, tak kisahlah kan, berlayar tengah laut kan. Takkan 3 hari tak makan, tak minum. Bawa ada biskut, bawa lah apa-apa makan bekal. Jadi membawa bekal tu tidaklah bertentangan dengan tawakal, tuan-tuan. Satu dia bagi jadi mana jaga kita tawakal. Tengah laut tu siapa nak bagi makan? Adalah wali-wali datang, dia kata orang raib. Siapa nak datang? Kira katakan dia orang macam kita ni kan. Bukan kita makam kita tinggi kira. Kalau makam tinggi tu orang yang betul-betul yakin dengan orang kata dengan kehendak Allah tu, itu tak. Itu memang hak dia lah kan, pemberian Allah kepada orang-orang itu. Jadi macam kita ni orang biasa kan. Jadi kita kena bawa bekal, nak jalan jauh, nak ke laut, nak ke mana ke. Jadi kita bawa bekal itu tidaklah bertentangan dengan tawakal. Maka ia membawa bekal, usahanya membawa bekal itu tidaklah bertentangan dengan maksud tawakal. Bahkan usahanya membawa bekal itu tawakal namanya. Dia membawa tawakal itu, membawa bekal itu tawakal juga nama kata dia. Dia masuk dalam tu gabungan dia Dengan syarat ia berpegang kepada Allah bahawasanya bekalannya itu tidak memberi bekas. Begitu juga kembali pada tadi, pergi ke laut bawa nasi ke, bawa roti gardenia ke dan sebagainya, tekan dia, umpama tekan dia, jadi makan, jadi segarlah, adalah terdaga di tengah laut tu, umpama tekan berapa hari kan. Jadi janganlah kita, jangan sekali-kali berkata tadi, teguhkan pegangan dalam hati bahawa menjadikan yang mengenyangkan, yang memberi kamu sihat, walaupun kamu makan roti, makan nasi, itu bukannya lah daripada apa yang kamu makan. Maka yang memberi kenyang, memberi orang kata sihat badan kamu itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Teguhkan pegangan dalam hati bahawa yang menjadikan dan mendatangkan manfaat itu ialah Allah. Bukannya yang lain, bukannya roti, bukannya nasi dan sebagainya kan. Ini bab tawakal, tuan-tuan. Bab tawakal. Artinya kita kena ada bekal, kena ada ikhtiar. Tapi dalam ikhtiar itu kita jangan berpegang kepada sesuatu selain daripada Allah. Mana Allah sajalah yang memberi bekas, tuan-tuan. Yang lain tidak akan memberi bekas. Tawakal namanya. Dengan syarat ia berpegang kepada Allah bahawasanya bekal itu tidak memberi bekas. Bekal itu roti ke, tidak akan memberi bekas. Bahkan Allah yang mengurniakan rezeki kepadanya. Daripada bekal yang dibawanya itu. Satu-satu. Sebabnya kalaulah Allah belum menjadikan bekal itu rezeki kepada musafir tersebut, maka berbagai perkara boleh terjadi ke atasnya. Satu. Yang keduanya, kalau bekal itu kalau tidak dengan kehendak Allah SWT menentukan untuk mereka ni yang keluar ni, tak ada juga. Mungkin bekal itu akan pergi kepada orang lain. Tapi kerana dia nak belayar, katakan 3 hari umpamakan, mana Allah SWT tentukan bekal itu untuk mereka ni. Itu hak mereka yang ditentukan oleh Allah SWT. Dan yang keduanya tadi dalam bab memberi bekas, bukanlah roti dan sebagainya yang dibawa oleh yang bekalan itu, tapi Allah lah yang beri bekas. Berpegang teguhlah kamu, kata dia. Teguhkanlah pegangan dalam hati kita. Seorang yang berlayar seperti di atas tetapi ia tidak membawa bekal.
Ada juga tak berbekal. Yang ini membawa bekal tuan-tuan. Ada yang tak membawa bekal. Ini tawakal namanya kerana manfaat seperti makanan dan keadaannya itu kadang-kadang boleh didapati walaupun dengan tidak ada usahanya. Seperti membawa bekal. Tawakal musafir yang tidak membawa bekal itu terlebih tinggi martabatnya daripada tawakal musafir yang membawa bekal. Ini bukan makam kita tuan-tuan. Ya. Ni jauh tuan-tuan makam kita ya. Makam kita orang biasa ni orang kata ya kena 1 jam 2 jam orang kata dalam kepanasan ni tuan-tuan. Orang kata nak kena air juga kan. Tu maknanya pada lazimnya kita orang yang biasa ya. Ini orang-orang macam ni, orang yang takarub, orang mukarrabin, orang yang hampirin Allah, orang sentiasa orang kata bersama dengan Allah. Memang dah makam mereka tinggi di sisi Allah. Janganlah kita heran kan, tak heran ya. Kemudian seterusnya dia kata manfaat itu juga pada kebiasaannya menurut adat dapat dihasilkan dengan tidak payah usaha. Tidak payah usaha dia kata. Ya. Nak mendapatkan sesuatu, dia nak berjaya, dia nak kenyang lapar, nak kenyang haus, nak minum, tapi dia tak perlu baginya berusaha sana berusaha sini, berikhtiar dan sebagainya. Contohnya ialah seorang yang hidup dalam keadaan senang. Ini orang kaya, orang banyak duit. Orang kaya orang banyak duit. Jadi segala hajat keperluannya dapat dipenuhi dengan usahanya yang ada. Ya, jadi mana orang kaya dia simpan duit banyak. Tekan berapa ribu tu kan. Satu hari berapa sangat dia makan tuan-tuan. Ya, berapa sangat banyak tu kan. Duitnya banyak. 50,000 ataupun 100,000 tu kan. Satu hari berapa sangat. Contoh tu kan. Jadi dia tak kacau. Dia tak pergi usaha sana, tak pergi usaha sini, tak buat kerja sana, tak buat kerja sini. Tapi dia manfaat dia yang ada tu cukup dah. Itu dia katakan dia yang tak perlu lagi berusaha. Ya, tak perlu dia berusaha kerana bendanya sudah ada. Ini orang kaya. Ya, orang kaya. Ya, tu dah ya. Segala hajat keperluannya dapat dipenuhi. Dia orang berduit kan. Apa nak saja dimarakkan. Kita nak makan apa saja, nak pakai apa saja, nak ke mana dan sebagainya sebab kita ada duit. Ya, orang tak ada duit ni lain kita lah. Macam kita ni kan. Begitulah maksudnya kan. Jadi dia tak perlu dia berusaha. Baik ya. Kemudian dia kata segala hajat keperluannya dapat dipenuhi dengan usaha yang ada. Duit banyak. Kemudian dia bersungguh-sungguh lagi dalam mentadbirkan manfaat itu untuk kepentingan diri sendirinya pula. Dalam pada itu dia pula orang kata sudah mula dia buka projek baru. Contoh kan sudah boleh membuat sesuatu katakan berniaga dan sebagainya. Padahal wang dan harta yang ada tu lebih daripada makan orang kata. Ya, lebih daripada makan orang mengatakan. Jadi dalam bab dia membuka usaha baru ni, projek baru ke dan sebagainya tadi, ini merupakan satu orang kata sudah lari daripada dia punya tawakal tuan-tuan. Jadi dia kata sini bila dia mentadbir, bila dia berusaha, dia berikhtiar, dia sibuk dengan usaha baru ni, sedangkan yang ada tu dah cukup dah. Maka usahanya yang bersungguh-sungguh itu iaitu lebih daripada usahanya yang biasa adalah menghilangkan maksud tawakal. Kalau yang ada tu teruskan, dia akan berada dalam tawakal. Ya, makan sajalah hari-hari berapa tu kan. Orang kaya kan berapa sangat kan. Tapi dalam pada itu dia nak tambah lagi. Sudah sampai leher orang kata nak dekatah lagi umpama katakan ya. Jadi kenapa ketika itu dia berpegang kepada dengan perkara yang lain daripada Allah. Dan pada masa itu dia sudah sibuk dengan usaha dia, dengan cara dapat duit dan sebagainya, sudah tidak ada tawakal lagi dah. Jadi sudah terkeluar daripada tawakal tuan-tuan. Dan ia berpegang kepada usahanya sebagian itu adalah menafikan tawakalnya. Ya, itu orang kaya. Orang kaya pada peringkat pertama, okeylah dia masih dalam tawakal. Dia tak perlu usaha sana, tak perlu usaha sini kerana dia apa? Sudah ada wang ringgit. Tak perlu kan? Macam kita ni perlu kan? Ya, macam kita perlu usaha dia berikhtiar. Ini orang yang kaya tak perlu ni. Dalam pada itu orang kaya ni
Bila dah mula dia berusaha mencari menambahkan harta dia dan sebagainya, maka pemikiran dia, kepala dia sudah berubah daripada tawakal. Dia nak mencari sesuatu, macam mana dia nak menambah dan sebagainya. Maka di situ dia sibuk dengan memikirkan yang lebih daripada yang ada. Maka di situ hilanglah tawakal dia, tuan-tuan. Ya, itu satu ya. Apa lagi, dah duit banyak, tuan-tuan. Wang ringgit banyak, makan berapa sangat, umpama katakan, ya. Contoh tekanan. Tapi dia mula mencari sesuatu yang lebih daripada itu, maka dia sibuk di situ, dia hilanglah dia tawakal dia, tuan-tuan. Ya, itu satu bab ya, yang bermula daripada orang yang tawakal ni tak padu berusaha, tapi bila dah mula dia memasuki satu kerja usaha lain yang baru, maka hilanglah dia punya tawakal. Sebab apa? Dia memikirkan kesibukan nak mencari sesuatu yang baru. Apa dia contoh bagian kedua itu, tuan? Memelihara manfaat yang telah ada. Memelihara manfaat yang telah ada. Adapun contoh mengenai dengan memelihara manfaat yang telah ada itu terbagi kepada dua. Satu, bahagian orang yang tidak ada tanggungan. Orang yang tidak ada tanggungan, tuan-tuan. Yang kedua, bagi orang yang ada tanggungan. Tajuknya kan? Satu, orang yang tidak ada tanggungan. Tidak ada tanggungan. Yang kedua, orang yang ada tanggungan. Cuba kita tengok ya, huraian. Apa yang dimaksudkan dengan memelihara manfaat yang telah ada? Ya, yang telah ada bagi orang yang tidak ada tanggungan. Ya, apa yang dimaksudkan memelihara manfaat yang telah ada bagi orang yang tidak ada, bagi orang yang tidak ada tanggungan. Ya, ini orang tak ada anak, tak ada siapa-siapa tanggung kan. Contoh tekan ya, mungkin isteri dengan isteri sajalah ya. Bagi orang yang tidak ada tanggungan, jika ia mempunyai harta dan harta kekayaan yang ditaruhnya adalah mencukupi untuk perbelanjaan dan keperluan setahun. Ya, setahun, tuan-tuan, atau lebih daripada setahun untuk dirinya sendiri, maka dia kata perbuatannya menaruh harta kekayaan untuk keperluan setahun atau lebih bagi dirinya sendiri itu adalah membatalkan tawakal. Ya, dia tidak ada tanggungan, tapi dia simpan harta itu untuk sampai setahun. Simpan hartanya sampai setahun, maka keluarlah, batallah dia punya tawakal. Ini orang yang tidak ada tanggungan. Ya, dan jika ia menaruh harta kekayaan itu untuk keperluan dirinya sendiri hingga 40 hari, kalau 40 hari, maka kebanyakan ahli tasawuf mengatakan bahawa perbuatan itu tidak membatalkan tawakal. Kalau setahun, batal. Kalau 40 hari, kebanyakan ahli tasawuf mengatakan masih lagi dia tawakal. Ini orang yang tidak ada tanggungan. Orang yang tidak ada tanggungan. Ya, makan seorang. Ya. Apa sangat kan? Ya, kadang-kadang orang belanja. Ya, duduk kedai mamak pagi-pagi, roti canai satu. Teh tarik satu. Bila nak bayar, dah kata itu orang sudah bayar lah. Kata mamak tu, itu orang sudah bayar. Mana itulah? Tak tahu tadi orang sudah bayar. Alhamdulillah lah, kan? Alhamdulillah lah. Contoh kan ya. Itulah mana sudah seorang ya. Jadi kalau dah tak ada, memang tak ada tanggungan, tidak ada tanggungan, maka dia hanya 40 hari boleh. Kalau sampai setahun, maka batallah dia punya tawakal. Ya, dan baik. Apa yang dimaksudkan dengan memelihara manfaat bagi orang yang ada tanggungan? Orang yang ada tanggungan. Tadi orang yang tidak ada tanggungan 40 hari. Setahun batal. Ini orang yang ada tanggungan. Ya. Bagi orang yang ada tanggungan seperti isterinya atau anaknya atau orang-orang yang wajib ditanggungnya nafkah mereka, maka harus ia menaruh harta kekayaannya itu menemui perbelanjaan, mencukupi wilayah perbelanjaan dan keperluan yang mencukupi bagi mereka untuk tempoh 1 tahun. 1 tahun. Ini orang yang ada tanggungan. Kita ni ada tanggungan kan? Kita ada isteri, kita ada anak kan? Contoh kan? Tak bagi kita ni setahun.
Kalau ada harta dan sebagainya, simpan sampai setahun. Ya, artinya kita masih lagi dalam tawakal. Ya, ya. Jadi dia kata, mana tadi ya? Dan keperluan yang mencukupi bagi mereka untuk tempoh 1 tahun. Dan perbuatan seperti ini tidak menafikan tawakal. Artinya masih lagi tawakal. Kita yang ada tanggungan ni, tuan-tuan. Ya, tawakal. Ini orang yang ada harta lah. Yang tak ada tanggungan tadi, dia 4 bulan saja. Kalau dah sampai setahun, batal dia punya tawakal. Orang yang ada tanggungan boleh sampai setahun. Ya, anak, cucu ke apa duduk sama kita, maknanya isteri dan sebagainya tekan ya, jadi 1 tahun. Tidak membatalkan, tidak menafikan tawakal, dia kata. Okey ya. Apa contoh bagi yang ketiga, menolak mudarat yang akan datang? Adapun contoh pada menolak mudarat yang akan datang itu ialah seperti lari daripada binatang buas. Rimau datang, ular datang. Atau lari daripada tembok yang condong akan runtuh. Nak serah diri, ditawakal je lah. Boom. Tembok jatuh. Habis itu je kan. Tawakal ke? Atau lari daripada tembok yang condong akan runtuh, atau sebagainya daripada segala perkara yang boleh membinasakan diri. Maka perbuatan yang sedemikian itu tidak bertentangan dengan maksud tawakal. Ya, jadi kita kena lari. Ada rimau kena lari. Ada bangunan nak tumbang ke pokok kena lari, selamatkan diri. Ini artinya kita di situlah kita maknanya tidak bertentangan dengan tawakal. Jadi mana kita serah diri ke? Ya, pokok dah tumbang, pokok durian besar, ribut dah. Kita pun serah diri ya. Serah diri. Habis itu je kan. Jadi di sini buat tadi wala tulqu bi aidikum ila tahlukah, dan janganlah kamu jatuhkan diri kamu sendiri dengan tangan kamu sendiri kepada kebinasaan. Jangan ya. Jadi kita kena ada ikhtiar. Bahkan ia termasuk dalam arti tawakal. Apalagi perbuatan yang membinasa, yang membiarkan diri ditimpa oleh kebinasaan adalah haram hukumnya. Haram hukumnya pada ilmu tasawuf. Membiarkan diri, menyerahkan diri, tawakal lah. Tengok rimau ke dan apa ke, di situlah dia katakan kita akan berhadapan dengan orang kata kebinasaan lah. Itu yang disebutkan wala tulqu bi aidikum ila tahlukah, janganlah kamu jatuhkan diri kamu sendiri dengan tangan kamu kepada kebinasaan. Ya. Baik, contoh yang keempat tadi ya. Apa dia contoh bagi keempat? Menolak mudarat yang ada, yang telah ada. Menolak mudarat yang telah ada. Contohnya menolak mudarat yang telah ada itu ialah seperti si sakit berusaha untuk sembuh dengan cara berubat. Maka usaha berubat itu tidaklah bertentangan dengan maksud tawakal. Bahkan ia termasuk dalam arti tawakal. Apalagi perbuatan berubat itu kadang-kadang hukumnya adalah sunat. Ya, ya, ini dah mendapat tawakal. Jadi jangan kita serah diri ya. Baik ya. Tengok satu hadis yang akhir sekali ya. Orang yang tawakal ni ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan bersabda, "Law annakum tatawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkulihi, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, taghdu khimasan wa taruhu bitanan." Yang bermaksud, jikalau kamu bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benarnya, nescaya Allah akan memberi rezeki kepada kamu seperti Allah memberi rezeki kepada burung, yang mana burung itu pergi dari sarangnya pergi dari sarangnya dalam keadaan lapar dan kembali ke sarangnya dalam keadaan kenyang. Burung kalau kita tengok terbang ke manalah ada rezeki, tapi ada saja ulat dibawanya, dibawa untuk anak rezeki. Jadi kita ni betul-betul tawakal lah katakan. Tapi itulah jangan tinggalkan usaha dan ikhtiar tadilah tuan-tuan dalam buat tawakal. Sebab-sebab tadi tuan-tuan insya-Allah katakan sebagaimana burung yang terbang tekan mencari rezeki dalam keadaan lapar dan dibalik dalam keadaan kenyang. Ini sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam tuan-tuan.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum minal waliyyin.